Wow. Accomplished. Take no prisoners. Mission failed. Rock and load. Accomplished. Mission failed.
Nope. Lagi, kami tak tepus nggak ayang. Gitan. Oh, you belong to me. What's up, this golden magic? Ekel lah. Karet ni. Mission failed. The heck? Rock and load. Double kill. Ultra kill. I summon. You better not. Go. Jatuh. Mana budak ni? Sebelah. A bomb has been planted. Now you belong to me. All in love. Mission failed. One on. Aku pun low rank tau. Au. M4 on. Take no prisoners. Aku semua orang nak buat dia. Double kill. Sapu. Ramai kat A lah. You set B. Semua kat A. Mission failed. No Take no prisoners. Yeah, the consequence. Market S.
bola berjaya. Kau buat apa kat dalam ni, Juan? Mana? Mana? Senyap dia. Apa, Cik? Eh, dekat mana ni? Alah, hai. Dekat top, top B. Turun, turun, dah betul. Ada? Dia nampak, dia nampak, dia nampak you. Lain. Dia dah. Wow, terkejut aku. Bos Malone tu siapa? Bos Malone siapa? Mission accomplished. Bos Malone. Kat dalam GT. Member ma, member ma. Fire in the hole. Kawan ma. Kawan ma. Tak ada dalam clan, keluarlah, sibuk. Kepo pula. Walah weh. Lag, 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 I lag. Oh, ZZ ni parah. Tapi kenapa? Empat, Pat. Satu lima. Mengele. Mission failed. Take no prisoners. Gelak siap kena tembus. Hei, janganlah tembus. Hei, dia tak tembus, dia tembus. Babi. Lepas nak hacker ah. Oi yo, what the fish. Mission failed. Terus stop sekejap. Oi, sini. Oi, masuk.
AI robotnya. A bomb has been planted. Mission accomplished. Mission accomplished. Mission accomplished. Depan kau mah, dalam kau. Double kill. Ultra kill. Wallah berjaya. Tu lah mah. Dia dah bunyi. Stop. Nice. Double kill. Mission ultra kill. Good kill.
Nice. A bomb has been planted. Mission failed. Nenel. Ha? Mana? Mana? Oi, aku tak ada pun. Oh my son, become so soft. Aku tak. Tak ah, nak. Ya, nak. Ayo nak buat this Discord. Mission accomplished. Tinggal je parah. Operation is a go. Go.
Dua. Okey lagi. Dua. Maaf. Didi. Mana? Ah, tak ada orang. Dia English tak? A bomb has been planted. Tetap pada di ni. Apa? What do I need to do, Shai? Mission failed. Mana happy 90 tadi? Top B tadi. Tu. Ui, lekat weh, lekat. Mission accomplished. Okay, tak. Operation is a go. Tak tu. Ha. Juga terlebih babi ada mimpi dia. Ni tak bodoh. Mimpi dia ni. Ni sniper pakai ring tu. Mission failed. Masuk ID. Oh, nah. Kejap je ingat. Nice. Fire in the hole. What's that? What's that? Hey, stop.
prompt list. Accomplished. Let's go.